Assalamualaikum. Lawang enggak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bil uqada tanfar bil quraba tuqda bihil khawaij wa tunal baragha wa husnul khatim wa istasqal hamamat hil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli wa naqsim badari kulli ma'lum lak. Allahumma anal haqq haqqa warzuqna ittiba'ah wa anal batila batila warzuqna tinabah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. Fa inna asdaqal hadisi kitabullah khairal adi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah kullu bid'atin dalalah. Fa qala Allah ta'ala fil kitabil aziz ba'da billahi minasyaitonir rajim. Wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Ta'ala yang mana dengan limpah dan kurnia kita masih diberikan oleh Allah Ta'ala nikmat yang sebesar-besarnya nikmat, yakni nikmat iman dan nikmat Islam. Sehingga kan hari ini dah masuk hari yang ke-19 di dalam bulan Sya'ban. Kita masih lagi dipilih oleh Allah Ta'ala untuk sama-sama kita mentaati perintahnya, perintah yang wajib maupun yang sunat-sunat. Kita selaku hambanya wajib mentaatinya. Sama-samalah kita berusaha untuk meninggalkan segala yang tegak dan dilarang oleh Allah Ta'ala. Tegahan itu yang haram maupun yang makruh-makruh. Mudah-mudahan kita akan memperolehi bahagia dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah tuan-tuan, lebih kurang 11 hari lagi yang kita doa daripada awal Rejab lagi. Ya Allah, berkati kami Rejab. Dah habis dah. Ya Allah, berkati kami Sya'ban. Dah masuk hari 19. Imam kata tadi, ya Allah, berkati kami baki Sya'ban. Dah? Berkati kami baki Sya'ban, lebih kurang dalam 11 hari lagi. Dan panjangkan umur kami sehingga kan kami bertemu bulan Ramadan. Baik, persoalannya tuan-tuan, 11 hari lagi tinggal Ramadan kan bertemu insya-Allah. Apa persiapan kita untuk kita menghadapi Ramadan ni? Dah buat persiapan ke belum? Tinggal 11 hari lagi. Kata ulama, persiapan yang pertama kata ganti puasa yang lepas, yang tertinggal. Orang lelaki mana ada tertinggal ustaz? Mana tahu tahun lepas sakit, tertinggal puasanya, ganti puasa. Macam tu juga orang perempuan, persiapan-persiapannya untuk kita berada dalam bulan Ramadan yang belum ganti puasa, ganti. Yang seterusnya katanya tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, persiapan kita untuk berada di dalam bulan Ramadan yang 11 hari lagi ni, yang kedua dia kata suruh banyakkan Quran di rumah kita. Ada berapa Quran di rumah? 1, 2. Dan sedangkan keluarga kita ramai di rumah.
ada 4, 5, 6 orang. Dah? Tuan-tuan, ada 4, 5 orang kadang, tapi Quran ada 1 ke 2 je. Jadi disuruh banyakkan Quran. Sebab apa? Kita nak baca sama-sama, nak tadarus bersama anak-anak dan isteri-isteri kita. Dah, tadarus sama. Jangan hanya 1 atau 2 saja Quran ada rumah, nak kena lebih. Tapi jangan Ramadan saja baca Quran tadarus ni. Hari biasa pun nak kena buat. Jangan hanya bulan Ramadan saja. Setiap hari Quran jangan kita tinggal. Kalau kita tinggal sehari, dia akan tinggalkan kita. Quran ni setiap hari nak kena baca. Bukan Ramadan saja kita untuk kita baca dengan cara tadarus tadi. Setiap hari, saban hari. Quran ini jadi penawar, penyembuh. Jadi sifat kepada kita, wa nunazzilu minal Quran ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin. Allah sebut Quran ini jadi penawar. Ada jadi sifat bagi orang-orang yang beriman, penyembuh. Tuan-tuan, itu pasal nak kena baca setiap hari, jangan Ramadan saja. Nak kena tadarus setiap hari bersama anak dan isteri kita setiap hari, bukan Ramadan saja. Itu yang kedua. Yang ketiga, persiapan kita untuk berada di dalam bulan Ramadan, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, dia kata kukuhkan ekonomi kita. Dah, kukuh ekonomi. Hari ni kita kalau menderma, kita derma RM1. Ramadan nak kena RM2 aja tu. Hari ni kalau kita beri makanan kepada majah-majah tadi yang berbuka puasa contohnya, kita bagi 1 polistri makanan, Ramadan besok nak kena 2 polistri. Macam itulah maksud kukuh ekonomi tadi. Sebab apa? Pahalanya berlipat kali ganda. Pahala berlipat kali ganda. Orang yang memberi makanan untuk orang berbuka puasa tidak kurang sedikit pun pahalanya. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, beri makanan tapi jangan bulan Ramadan saja. Maksudnya kukuhkan ekonomi tadi, tuan-tuan. Kalau hari ni kita bersedekah RM1, Ramadan nak kena RM2. Tapi jangan Ramadan saja bersedekah. Jangan Ramadan saja, jangan setiap hari Jumaat saja, bahkan hari-hari kita suruh bersedekah. Lebih-lebih lagi sedekah sebelum subuh, yang waktu itu ada khas dan 1 malaikat menjaga untuk mendoakan orang yang bersedekah sebelum subuh. Tuan-tuan, nak kena setiap hari kita bersedekah. Persiapan-persiapan kita untuk Ramadan. Yang keempat, disuruh mengulang kaji ilmu yang berkaitan tentang ibadat puasa itu sendiri, yakni yang berkaitan ibadat puasa, perkara yang membatalkan puasa ataupun perkara-perkara yang mengurangkan pahala-pahala puasa. Dan kita mesti kita buat pembetulan, jangan seperti yang lepas-lepas. Jangan perkara-perkara yang sia-sia yang banyak kita lakukan. Banyak perkara-perkara yang bermanfaat, tapi jangan Ramadan saja. Hari biasa besok juga seterusnya diperintahkan untuk macam tu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian yang kelima, yang terakhir sebelum masuk ke dalam perbincangan kita belum diturunkan. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, ada di sebelah tu. Ada sebelum diturunkan yang terakhir ni. Dan apa yang terakhir kata ulama, tuan-tuan, persiapan kita untuk berada di dalam bulan Ramadan, yang terakhir dia kata bersedia memaafkan kesalahan orang lain. Yang ni berat. Yang cakap pun belum tentu boleh ni. Ni berat. Boleh kita maafkan kesalahan orang lain? Boleh kak? Tuan-tuan, yang ni berat. Tuan-tuan, orang minta maaf dekat kita, kadang kita tengking balik. Kadang kita tengking balik. Kalau boleh, seboleh-bolehnya, kalau boleh kita memaafkan kesalahan ini, walaupun hati masih bengkak rasanya kita nak maafkannya. Walau hati masih terasa bengkak untuk memaafkannya, tuan-tuan, maafkanlah.
Tuan-tuan, kata ulama, siapa yang boleh memaafkan kesalahan orang lain walau hati masih dalam keadaan sakit, Kak, ada, Allah akan murahkan rezeki kita orang yang boleh memaafkan kesalahan orang lain tadi. Tuan-tuan, yang ni berat. Dah, apa kita kata? Dah, sampai mati aku tak maafkan dia tu. Tuan-tuan, pasal dia lah aku dah tak jadi AJK lagi. Contoh. Contoh ya. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Ada, pasal dia ni lah. Ada, macam mana aku nak maafkan? Yang macam tu yang diminta persiapan kita ni untuk 11 hari lagi berada di dalam bulan Ramadan. Kalau boleh ada hati yang macam tu tadi, sama-sama kita segera maafkan. Semoga ibadat kita puasa besok di dalam kita menjalankan ibadat lebih kurang dalam 11 hari lagi ni, yakni ibadat yang kita lakukan dengan cara kita tidak ada bermusuh-musuhan lagi. Boleh tuan-tuan? Boleh tuan-tuan? InsyaAllah. Terkadang masalah kecil aja pun tapi tak boleh selesai. Sampai nak Ramadan kita tak boleh lagi nak bertegur siapa. Yang ni diperingatkan oleh ulama, tuan-tuan, supaya dapat kita muslimin dan muslimat sekalian memaafkan kesalahan-kesalahan orang lain seperti mana yang telah kita sebutkan sama-sama tadi. Baik, masuk ke dalam perbincangan kita bahagian muka surat yang ke-67. Muka surat yang ke-67, sedikit suntikan untuk persiapan Ramadan kita tadi. Moga-moga jadi ibrah dan pengajaran kepada kita untuk muslimin dan muslimat yang hadir pada malam ini. InsyaAllah, mudah-mudahan sedikit sebanyak ada kebaikannya. Muslimin dan muslimat teman sekalian. Baik, apa kata pengarang kita ni? Jangan hina pekerjaan orang. Jangan menghina pekerjaan orang. Jangan sombong. Jangan sombong, sebab orang yang sombong ni memang sifatnya dia suka menolak kebenaran. Sombong ni maknanya suka menolak kebenaran. Muka surat yang ke-67, betul ada tanda kan muka surat yang ke-67. Baik, apa kata pengarang kita ni? Disebut di dalam ayat ni, tuan-tuan muslimin dan muslimat teman sekalian, wala tamsi fil ardi marahan innaka lan takhriqal arda wa lan tablughal jibala tula. Dan janganlah ayat ni engkau berjalan di muka bumi ini dengan sombong, kerana sesungguhnya engkau tidak akan dapat yakni menembus bumi dan tidak akan dapat mampu menjulang yakni setinggi gunung. Surah yang ke-17 ayat yang ke-37. Jangan kamu yakni berjalan di muka bumi ini dengan sombong. Apa nak disombongkan? Ada malu kadang nak sombong, tapi kadang ada juga, tuan-tuan, ada juga walaupun kita dalam majlis ilmu, walaupun dalam majlis ilmu ada juga, tuan-tuan. Ada seorang ustaz tu, tuan-tuan, dia cerita tentang akhlak di dalam kitab Apa Artinya Saya Menganut Islam. Disebut di situ, saya mestilah muslim dari segi sudut akhlak, termasuk dari segi untuk mendidik anak-anak. Untuk mendidik anak-anak, ustaz tu cerita tentang satu hadis. Tuan-tuan, dia kata macam ni, saya dengar sendiri. Saya dengar sendiri, kata ustaz, sesiapa yang ada 3 orang anak lelaki, kongsi tuan-tuan itu pasal saya sebut tadi. Terkadang di dalam majlis ilmu pun ada yang sombong. Ustaz tu cerita macam ni, sesiapa ada 3 orang anak lelaki, fahami betul-betul tuan-tuan, saya ulang 3 kali. Sesiapa ada 3 orang anak lelaki, tidak seorang pun diberi nama Muhammad,
maka bapa itu adalah bapa yang jahil. Melenting dia tuan-tuan, terasa dia, terasa. Dalil ustaz, dalil, bagi dalil. Dan sahih ke dhaif, bagi sekarang. Terus dia buat macam tu tuan-tuan. Tuan-tuan, ustaz tu kata, bawa petenang pakcik, kita cerita hadis, kita cerita dalam bab mengajar, menyampaikan. Dah, dia cerita pasal kitab tadi tu. Dah, pakcik nak dalil sekarang, nanti balik saya cari. Sebab saya belajar ni, dia kata 30 tahun yang dulu guru saya bagi tahu macam ni, disebut di dalam hadis. Nanti sampai kat rumah saya cari. Apa dia cakap? Nak sekarang juga ustaz sebut sekarang, saya nak dalil sekarang. Ngaji tuan-tuan, orang ngaji kadang ada juga yang macam tu. Allah, nanti-nantilah orang tu, ustaz tu mengajar terganggu disebabkan kita. Itu jam dia nak minta dalil hadis. Orang tu bagi penerangan macam tu. Ada? Betul, yang satu hadis tu mengatakan kalau memang apa yang telah disebutkan Nabi itu berkata sedemikian, Saidina Omar mesti anaknya akan diberi nama Muhammad. Yang saya dengar ustaz tu kuliah tu macam tu. Bila dibagi jawapan macam tu tuan-tuan, dibagi dekat dia, saya tinggal nombor telefon saya. Dia kata ustaz nak kena bagi dekat saya. Bila dah dibagi dekat ustaz tu tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, dia jawab sendiri. Dia yang minta, dia jawab sendiri. Ni jawapan ini. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ustaz tu ngajar, dia minta, dia tekan di hari tu juga sunat sekali dia bagi, dia jawab sendiri. Macam mana orang macam ni? Ada. Sedangkan kata Imam Syafi'i, ada disebut dalam kitabnya 30 wasiatnya, dia kata kalau kita belajar menuntut ilmu tadi, yang kita dengar dengan cara konsisten, kita tumpukan dengan tumpuan kita belajar, dan berniat kita untuk menyampaikan kepada orang lain. Bila kita belajar tadi, bukan untuk tengking ustaz. Dah, kita nak cerita apa ni tadi? Cerita sombong. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, jauhkan diri perkara sedemikian. InsyaAllah mudah-mudahan kita semua diberkati dan dirahmati Allah sekalian. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah yakni ada makanan seorang itu yang lebih baik daripada apa yang dimakannya daripada hasil usaha tangannya sendiri. Maknanya tidak ada makanan yang lebih baik melainkan apa yang diusahakan daripada tangan sendiri. Paling baiklah makanan yang kita makan, makanan yang kita cari bini kita yang masak. Contoh macam itulah, masakan bini sendiri. Ada? Habis ustaz, bini tak masak, ajak makan kat kedai aja. Itu lain cerita. Ada? Tapi disebut di sini macam tu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Baik, yang seterusnya, betapa penting dan baiknya di dalam Islam melakukan kerja yang menggunakan hasil tangannya sendiri. Mereka tidak meminta, yakni di poket kita. Bahkan mereka bekerja demikianlah walaupun dihina dan dicemuh, hanya semata-mata mencari rezeki seperti mana yang diusulkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada usaha sendiri. Tuan-tuan, Allah ni suka kepada hamba-Nya yang rajin bekerja, rajin berusaha. Allah paling suka. Maksudnya tuan-tuan, hadis ni, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, apa yang telah disebut ni betapa pentingnya dan baiknya di dalam Islam, yakni melakukan kerja yang menggunakan hasil tangannya sendiri. Allah suka kepada hamba yang berusaha tuan-tuan, bukan meminta daripada poket orang lain. Usahalah apa yang kita nak usahakan.
dah jual dengan cara meniaga online, dengan cara berkebun. Tak, Puan Haji kat depan sana semua boleh dijual, jadi dengan duit. Ada, semua jadi duit atas usaha dia. Ada, nak kena usaha, jangan meminta daripada poket orang lain, usaha. Dah, maksudnya tuan-tuan, bila dah kita buat macam tu tadi, biar dicemuh orang, apalah dia tu, tak cukup-cukup ke? Ada orang kata macam tu, tak cukup-cukup lagi ke? Tak apa. Ada, dia usaha, dia nak senang membeli, nak senang menderma. Bila ada duit lebih, senang kita menderma. Ada, kalau tak ada, macam mana kita nak menderma? Ada, itu pasal Allah suka kepada hambanya yang berusaha. Baik, yang seterusnya, suatu perjalanan hidup ada dua je perjalanan. Tengok tuan-tuan sembot ke atas tu, macam nak pergi Singapura je tu. Dah, ke atas tu, satu jalan lori, satu jalan kereta. Kat Singapura kan macam tu. Ada, betul tak? Siapa pernah pergi Singapura bawa kereta? Ada, lorongnya macam tu tak? Lorong jalan lori asing, jalan kereta asing. Tuan-tuan, saya dibagi tahu kawan kata, kalau tak masuk lorong jalan lori nanti nampak polis kena saman. Maknanya tak boleh, nak kena memang sendiri. Macam tu lah tu. Ada dua jalan tu. Yang ada kitab tengok, tuan-tuan, yang ada kitab tengok, dua jalan tu. Hidup di dunia ini adalah satu perjalanan ke akhirat, seperti mana yang dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sabdanya, jadikanlah engkau di dunia ini sebagai orang, yakni gharib, yakni orang yang berada di satu negeri, bukan yakni ngerinya sendiri, bukan negerinya sendiri, sebagai orang yang melalui jalan. Melalui jalan. Ada, seperti mana kita nak pergi Thailand, pergi Singapura melalui satu jalan tadi. Ke sana kita nak kena berhati-hati. Tunggu. Kalau kita pakai pasport mati, bahaya. Kalau kita pergi ke Arab Saudi, bukan tempat kita sendiri. Ada, ke sana juga kita berhati-hati. Macam tu, sebab kita hidup di dunia ni diminta untuk berhati-hati. Bahkan bukan setakat berhati-hati di dunia ini hidupnya, untuk mencari bekalan meniti ke negeri akhirat. Mesti kita, seperti mana yang Allah Ta'ala sebutkan, dua kali khutbah Jumaat tuan-tuan disebut, Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dua kali khutbah Jumaat yang saya dengar, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, sekali yang saya baca sendiri, sekali saya dengar. Ada, untuk apa Allah Ta'ala sebut, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, hidup di dunia ni tuan-tuan dijadikan oleh Allah Ta'ala sampai ke mati tadi. Nanti Allah hanya nak uji siapa yang terlebih baik amalannya, kita atau mereka. Tuan-tuan, siapa yang terlebih baik amalannya? Allah, susah tuan-tuan nak beramal ni, susah nak beramal. Kalau tak betul-betul tuan-tuan ada jalan kita mujahadah sungguh-sungguh, Allah Rabbi, tuan-tuan, nak mengelak daripada benda-benda perkara yang menghalang kita nak beramal, susah tuan-tuan. Melainkan orang yang dah benar-benar dapat jalan. Bila dapat jalan dan lorong itu, mudah baginya, insya-Allah mudah baginya. Saya tengok makcik-makcik tadi buka puasa di belakang sana, ya Allah, mulianya makcik-makcik ni. Ada buka puasa Khamis, Allah, kita tengok ada cemburu, kita cemburu. Adakah kita menunggu seperti mana usia macam makcik tadi baru kita buat? Belum tentu kita, umur kita boleh seperti mana makcik yang di belakang sana tadi, belum tentu. Ni Haji Din mana ni, sihat dah? Dah sihat dah? Belum sihat? Belum. Kita doakan dia, insya-Allah moga cepat sembuh dia. Tuan muslimin dan muslimat sekalian, saya sambil melilau macam ni, saya tengok tuan-tuan yang ada dan yang tak ada.
Ada yang datang dan yang tak datang, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Baik, yang seterusnya apa kata pengarang kita ni? Jikalau engkau di waktu petang, maka janganlah engkau menanti waktu pagi. Jangan nak menanti waktu pagi ke kita tadi saja aja. Buat sesuatu. Jangan tak buat sesuatu. Waktu petang jangan menunggu sampai waktu pagi. Buat sesuatu seperti mana tuan-tuan ni. Dah, waktu maghrib buat, waktu isyak nanti buat, balik nanti buat sampai dah malam nanti kita masih buat melakukan sesuatu. Sampai ke tidur kita masih dalam keadaan melakukan sesuatu. Tuan-tuan, sampai ke tidur, sampai ke tempat baring kita dengan baca doanya, dengan istighfarnya tuan-tuan, dengan baca bismillahnya 21 kali. Ada dengan doa yang lain, baca amanah Rasul 3 kul, ayat kursi, semua. Sehingga kan bersugi pun nak kena kita buat sebelum tidur. Ada kan macam tu disyurkan tuan-tuan, dianjurkan. Sebab apa? Disebut di dalam kitab Matla' Badrin tuan-tuan. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, orang yang bersugi ini salah satunya untuk memudahkan tuan-tuan ketika dalam keadaan nazak, mudah nak mengucap 2 kalimah syahadah. Bersugi bukan senang, bukan senang nak bersugi. Dah susah, dah, tapi tak berat. Tak berat mana? Sebatang kayu sugi tak berat mana? Tak berat mana tuan-tuan? Tapi tak senang, bukan senang nak buat. Ada? Melainkan dengan cara jalan yang kita sebut dah tadi. Jangan menunggu ketika waktu petang sampai menunggu ke waktu pagi. Kita gunakan masa kita tadi untuk sia-sia. Dan sedangkan masa tadi perlu kita isi dengan perkara-perkara yang mendatangkan kebaikan. Tuan-tuan, dengan cara kita sebut tadi, mengaji, menghafal Quran dan seumpamanya, ada zikrullah dan seumpamanya, baca buku-buku yang berkaitan tentang Ramadan itu sendiri yang dah hampir tinggal 11 hari lagi ni. Kata pengarang kita ni tuan-tuan muslimin dan muslimat, jika engkau di waktu pagi, jangan pula menanti waktu petang. Jangan sampai menanti waktu petang, waktu itu kita isi macam-macam kita buat. Pagi jika kita tak ada apa masalah, tak ada terkejar-kejar kita untuk pergi kerja, masuk waktu je katakan 7.26. 7.26 ke berapa sekarang? Isra'. Buat solat sunat Isra'. Dan 28 minit selepas tu kita buat pula duha. Selepas tu kalau ada kelas online mengaji, tuan-tuan, macam-macam dah. Ataupun kita belajar, cari tuan-tuan guru ke mana-mana. Ada sampai ke waktu zuhur pula. Tuan-tuan, macam-macam kita buat. Jangan menunggu sampai ke waktu petang, yakni untuk melakukan kebaikan, yakni hendaklah engkau bersegera mungkin, segera untuk melakukannya. Segera untuk melakukan. Ada bersegera untuk melakukannya. Bersegeralah kamu memohon keampunan kepada Allah Ta'ala, yang Allah Ta'ala akan sediakan kepada kamu surga yang luasnya seluas langit dan bumi. Dan disebut di dalam surah Al-Imran. Bersegera ni maknanya cepat, jangan tunggu nanti. Nak hidupkan hati dengan sebutan zikrullah, jangan nanti-nanti. Biasakan. Agak-agak lupa kita tekan sendiri tangan kita. Dah, kita tekan terus, kita selawat ke, zikrullah yang lain ke, kita tekan sendiri. Dah. Kalau rajin bawa pegang batu tasbih, ambil, masukkan tangan kita ke poket. Dah, sambil kita ingat, jangan tunggu. Dah. Sedangkan Allah sebut tadi, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dijadikan oleh Allah Ta'ala kita ni dalam keadaan hidup. Kita sebelum mati, sampai mati hanya Allah nak nilai siapa yang lebih baik amalannya. Siapa? Kita ke orang lain? Tuan-tuan, kita ke orang lain?
Kita bila tengok orang yang baik, kita cemburu tengok. Ada macam mana? Ada seorang sahabat, ada adik Mzaki pun kenal, ada Abang Sanusi di Seksyen 7 sana. Allah, dia kalau dengan ulama ni tuan-tuan, ni dah balik ni Syekh, dah balik sini, hebat betul. Dia ambil, dia hantar, dia ambil, dia hantar. Kemana dia pergi boleh? Kita duk rasa cemburu tengok orang lain buat baik, tuan-tuan, cemburu. Ada. Disebabkan ada rasa macam tu tadi, kita inginkan seperti mana mereka. Usahalah kita jangan menunggu sampai ke waktu petang. Jika waktu pagi, maka kita isi hidup kita. Tadi kata pengarang kita ni nak jadi kekasih Allah Ta'ala dengan cara yang macam tu. Baik, ambillah waktu dalam keadaan sihat untuk mengerjakan kekurangan di waktu sakit dan waktu engkau masih hidup, guna yakni bekal kematian. Itu pasal Nabi sebut juga ightanim khamsan qabla khamsin. Salah satunya ada ingat waktu sehat, wasihataka qabla saqamik. Ingat waktu sehat sebelum datang sakit. Bila dah sakit tuan-tuan, nak berwuduk pun rasa sejuk air. Waktu sihat, waktu gagah kita ni okey lagi. Bila dah tak sihat besok, Allah, tak boleh kena air ustaz. Air tu rasanya sejuk macam air batu ustaz. Kita sebut air. Dah. Kata pengarang kitab ni, ambillah waktu dalam keadaan sihat. Gunakan waktu kita dalam keadaan sihat. Wasihataka qabla saqamik. Ingat masa sihat sebelum sakit. Waktu sihat ni kita lebihkan cara ibadat kita. Dan waktu sihat ni tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, paling kurang pun lah, dah paling kurang yang belum pernah lagi buat solat sunat awabin, waktunya bila? Selepas maghrib. Paling kurang pun 2 rakaat. Nah, kalau belum pernah buat lagi, tuan-tuan, 2 rakaat pun jadi. Waktu sihat ni, bila dah sakit besok, susah tuan-tuan. Susah benda tu. Waktu sihat sekarang ni lah, paling kurang pun kita boleh 2 rakaat kita buat. Dah nak menunggu ustaz siap semua sembahyang sunat, siap sunat yang lain semua, nak menunggu ustaz sampai ke tempat meja dia, kita boleh buatlah 2 rakaat. Boleh buat tak kan? Boleh buat 2 rakaat tak kan? Sambil menunggu tu, selepas kita ba'diyah maghrib. Dah selepas ba'diyah maghrib 2 rakaat, naik balik 2 rakaat. 2 rakaat je kita sambung. Boleh tak? Bila dah sakit besok, susah nak buat tu. Sekarang ni lah masa sihat ni. Ada wasihataka qabla saqamik. Ingat waktu sihat kita sebelum datang sakit. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dan di waktu engkau masih hidup, guna yakni bekal kematian. Wa hayataka qabla mautik. Semasa hidup sebelum datang mati. Gunakan betul-betul. Bila dah mati besok, tuan-tuan, orang yang mati ni minta balik dirakam oleh Allah Ta'ala, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Dia nak minta hidup di dunia balik walau satu saat. Waktu itu baru nak bersedekah. Waktu sihat, nak tabung jalan kita terus lalukan, tabung kita lalui kita terus tinggalkan. Tuan-tuan, masa ni lah tuan-tuan diingatkan, masa hidup sebelum datang kematian. Masa hidup ni dah suruh beramal. Ada tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Baik, yang seterusnya,
Rebutlah 5 perkara sebelum, yakni berlaku 5 perkara. Hidup sebelum mati, sehatmu sebelum sakit, lapangmu sebelum sibuk, mudamu sebelum tua, dan kayamu sebelum miskin. Yang saya sebut tadi, ightanim khamsan qabla khamsin, sababaka qabla wa khinaka qabla faqrik, wa faraghaka qabla suklik, wasihataka qabla sakamik, wa hayataka qabla mautik. Nabi sebut, ingat 5 ni. Ingat kita masa lapang. Ini sekarang ni masih lapang. Besok bila dah sempit, masa kita tak boleh lagi nak datang. Ingat kita semasa kaya, boleh menderma lagi. Waktu itu kita bagi. Ingat masa muda sebelum datang tua. Waktu muda ni kita buat terus. Bila dah tua besok, ada belum tentu kita dipilih Allah Ta'ala lagi untuk sama-sama kita melakukan cara dah seperti mana yang orang lain buat. Waktu muda lah. Bila waktu muda dah kita buat, insya-Allah dah terbiasa dalam masa muda sampai ketua lah di bawah. Tapi kalau muda pun dah tak campur, tak buat, melakukan kebaikan, dah tua dia kata nak tunggu pencen. Dah pencen nak tunggu bila lagi? Hatta zurtumul maqabir, akhirnya sampai masuk ke kubur, belum lagi. Dah tuan-tuan, disebut ni oleh pengarang kitab kita ni, muslimin dan muslimat rahmat sekalian, di dunia adalah tempat mencari bekalan. Ada satu viral tu hari, dia kata, bang cuba nasihat sikit. Ada macam tu tak? Minta nasihat tu. Dia kata, dunia ni tempat apa? Dia kata, akhirat tempat kembali. Dia kata, tuan-tuan, dunia ni sementara, akhirat tu tempat kembali. Dia kata, tolong nasihat. Dia kata, ada, memang ya, kita sendiri tahu. Dah, dunia ni tempat bercucuk tanam. Ad-dunya majra'atul akhirah. Dunia ni tempat kita bercucuk tanam. Sekarang kita ni mencucuk tanamnya, besok menuainya di hari akhirat. Tuan-tuan, dah, tuan-tuan, itu pasal majlis ilmu ni betapa pentingnya. Sekali duduk aja bandingan dia 1000 rakaat solat sunat. Sekali duduk majlis ilmu, tuan-tuan. Dan yang seterusnya, yakni berbagai tafsiran dan fahaman dibuat di dalam amalan hidup seseorang. Setengahnya yakni berpahaman bahawa hidup di dunia ini sekali. Dia kata hidup dunia sekali, apa lagi nak buat, apa lagi nak tunggu. Enjoy dulu. Dia kata nak enjoy. Hidup di dunia sekali. Betul, hidup di dunia sekali, tapi kita fikir kalau orang beriman ada kehidupan satu lagi di negeri akhirat. Ada, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, yang perlu kita buru dan kita kejar di sana, sebab yang di sana itu wal akhiratu khairu wa abqa, yang akhirat itu kekal abadi. Berilah luan azan. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. La ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammati salati ati sayyidina Muhammadan sarf darajatal aliyata rafi wa ba'ath maqama mahmudan alladhi wa innaka la tuhliful mi'ad. Muslimin dan muslimat sekalian, yang seterusnya kata pengarang kitab kita ni setengah, yakni berpahaman bahawa hidup di dunia ini sekali, maka buatlah yakni bersungguh-sungguh untuk memenuhi kecintaannya kepada dunia dengan mengejar harta kekayaan, keseronokan, kuasa dan kedudukan hingga lupa tanggungjawab kepada yang maha kuasa, yakni Allah Ta'ala. Tengok tuan-tuan, dia kata dunia ni, hidup di dunia ni sekali je, sehingga kan dia lupa kepada tanggungjawab apa yang telah diperintahkan oleh Allah Ta'ala. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, jalannya dua je tadi tu. Tengok tu, saya buat tu tuan-tuan, satu jalan surga, satu jalan ke neraka. Satu jalan ke surga, satu jalan neraka. Tengok saya buat tu tuan-tuan. Allah Ta'ala sebut di dalam Quran, ditanya kepada kita sebenarnya tu, kenapa kamu ni masuk ke dalam neraka? Kenapa kamu ambil pilih jalan ke neraka ni, sedangkan sebelahnya tu surga? Ma salakakum fi saqar, apa sebabnya kamu masuk ke dalam neraka sakar? Jawabnya, qalu lam nakul minal musallin, dulu dunia kami tak sembahyang. Tak sembahyang ni tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, tak kira siapa, pangkat apa, bermula daripada yang tinggi, raja, perdana menteri, menteri, rakyat biasa, orang awam, orang biasa, tak sembahyang sama. Tak sembahyang sama. Tuan-tuan, pilih jalan yang mana ni? Jalan yang ke surga ke neraka? Bila kita tanya, mati besok nak masuk surga ke masuk neraka? Semua nak masuk surga, tapi amalan surga tak buat. Dah, cerita bohong tuan-tuan. Dah, nak minta dapat gaji tapi tak kerja. Macam tu. Siapa nak bagi gaji tapi tak kerja? Jangan macam tu ustaz. Masuk surga ni rahmat Allah Ta'ala. Kalau tak buat rahmat Allah Ta'ala, kita tak cari, tak buru, tak kejar, macam mana nak dapat? Dia kata tak apa, hidup di dunia ni sekali je. Kita nak enjoy, kita nak buat yang macam ni. Jangan ikut mereka. Tuan-tuan, silapnya mereka berkata sedemikian. Macam mana nak jadi kekasih Allah Ta'ala? Yang seterusnya kata pengarang kitab ni, ada pula yang mengejar akhirat sehingga kan lupa tugasan tanggungjawab di dunia. Yang ni pun salah. Dia buru akhirat tuan-tuan sehingga kan lupa tanggungjawab dia. Dia ada anak, ada isteri,
Tuan-tuan, ada cerita tentang kisah Saidina Umar tu kan, yang duduk aja sahabat di dalam masjid. Dah, kamu tak ada anak bini ke? Dia kata, ada. Habis kamu duduk masjid berzikir ni aja macam mana nak bagi makan anak bini kamu? Dia kata, aku serah kepada Allah dan Rasulnya. Saidina Umar cari apa? Cari apa? Halau keluar. Ada? Saidina Umar halau keluar, cari pelepah tambah kan? Tuan-tuan muslimin dan muslimat, maknanya suruh usaha. Kan suruh usaha. Allah ni suka kepada hambanya yang usaha. Suka, tuan-tuan. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, ada pula yang demikian. Ada pula yang disarankan, yakni supaya sebaik-baiknya biarlah yakni seimbang mengejar dunia dan mengejar akhirat. Sebaik-baiknya seimbang. Kerja pun nak kerja, akhirat pun nak kena buat. Dan akhirat pun nak kena buat. Dan macam makan lah. Kita makan ni ada 3 kategori dalam perut kita ni. Dia kata sepertiga disuruh isi nasi, sepertiga lagi letak air, sepertiga lagi suruh kosong. Jangan kalau penuh dipenuhkan nasi semua, jangan penuh dipenuhkan air semua, jangan kosong-kosong semua. Ada? Tuan-tuan, seimbang. Dunia pun cari, akhirat apatah lagi yang kekal abadi. Kan macam tu? Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, sebab dunia ni sifatnya sementara, akhirat itu yang kekal abadi, kata pengarang kitab ni. Memahami yakni konsep ibadat boleh yakni melainkan yakni persoalan ini, iaitu setiap orang diberikan yakni peluang hidup, sepatutnya bekerja yakni berusaha sebaik mungkin, yakni menggunakan peluang yang diberikan oleh Allah Ta'ala kehidupan di dunia untuk mengabdikan dirinya kepada Allah Ta'ala. Selagi kita masih diberi kehidupan oleh Allah Ta'ala, gunakan untuk kita mengabdikan diri kepada Allah Ta'ala. Jadi hamba kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan cara mentaatinya, dengan cara bersungguh-sungguh. Taat dengan arti kata buat apa yang telah diperintahkan. Perintah tadi baik yang wajib maupun yang sunat-sunat. Berusaha juga sedaya upaya untuk meninggalkan, yakni apa yang kita tinggalkan, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, larangan. Larangan tadi yang haram, baik pun yang makruh-makruh. Dah haram, yang makruh pun nak kena tinggalkan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Dengan penuh rasa yakni kehambaan dan tawaduk, sentiasa bersyukur dengan segala nikmatnya, sentiasa bersyukur. Orang yang bersyukur ni Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran, ayat yang ke-7 surah yang ke-14. Allah Ta'ala sebut di dalam Quran tu, siapa yang bersyukur akan kutambah nikmat kepadamu. La in syakartum. Dan siapa yang kufur kepada Allah Ta'ala dengan cara ingkar dan enggan membuat perintahnya, ingat Allah Ta'ala kata azabku amat pedih. Dan azab amat pedih. Cuba kalau kita nak hitung nikmat Tuhan, tak terhitung. Wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha. Sekiranya kamu nak hitung nikmat yang aku berikan, Allah Ta'ala kata takkan terhitungnya. Takkan terhitung nikmat yang diberikan kepada kita. Bahkan 31 kali Allah Ta'ala tanya kepada kita di dalam surah yang ke-55, bermula ayat yang ke-13. 31 kali Allah Ta'ala tanya, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Dan maka nikmat Tuhan kamu yang mana yang kamu dustakan? Semua dari pemberian Allah Ta'ala yang ada pada kita ni. Tetapi tuan-tuan, kata pengarang kitab ni, tengok, dengan segala nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dengan yakni tidak melupakan harapan segala usaha di dalam kehidupan kita menjadi bekalan di tempat, yakni bekal di hari akhirat, iaitu di surga. Itu pasal Allah Ta'ala berfirman, huwallazi ja'ala lakumul arda dhalulan famsu fi manakibiha wa kulu mir rizqi wa ilaihin nusur. Allah Ta'ala sebut, dan berjalanlah kamu di muka bumi Allah Ta'ala ini. Ada?
diperintahkan kepada kita untuk kita mengambil dan menikmati rezeki yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Allah, rezeki yang kepada kita, tuan-tuan. PKP ke tak PKP, tak ada yang mati terbulu dah. Tak ada dah. Tak ada rasanya kok. Dah lebih banyak makanan lagi ada. Tuan, tak syukur lagi. Suruh berjalan tengok. Ada dalam keadaan SOP begitu kuat pun umrah tetap umrah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, suruh berjalan di muka bumi ni tengok. Dan dengan apa yang Allah Ta'ala berikan kepada kita rezeki yang begitu melimpah ruah. Tuan-tuan, kata pengarang kitab kita ni, yakni dialah yang menjadikan bumi itu mudah bagi kamu, maka berjalanlah yakni di segala yakni penjurunya, dan makanlah yakni sebahagian daripada rezeki. Disebut di dalam surah yang ke-67 ayat yang ke-15 ni. Ada Allah Ta'ala sebut yang kita baca setiap hari, setiap malam selepas tuan-tuan solat isyak. Nanti kalau tuan-tuan tak cukup 5 minit al-muq tu, kat dalam kereta saya ada banyak. Dah, tuan-tuan muslimin dan muslimat, ayat 15 tu yang biasa kita baca. Wallazi ja'ala lakumul arda zalulan famsu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilaihin nusyur. Dah, muslimin dan muslimat sekalian, habiskan sampai muka surat tu. Yang seterusnya, laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum fa idza afadtum min arafatin fadhkurullaha indal mas'aril haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi laminad dhalin. Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran, yakni apa dari segi pengajaran daripada ayat ni, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, disebut dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-198. Ada 198, dan tidaklah ada dosa bagi kamu untuk mencari kurniaan rezeki, yakni perniagaan daripada Tuhanmu. Tak, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, maknanya kita disuruh berburu dan berlomba untuk melakukan segala kebaikan. Ayat yang sebelumnya ni juga, tuan-tuan, kalau tuan-tuan tengok ayat 197 kot, yang ustaz-ustaz duk selalu baca di dalam mukaddimah, di dalam menyampaikan kuliah tu, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, apa kata? Watazawadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaqun ya ulil albab. Berlombalah kamu untuk melakukan perkara satu kebaikan. Watazawadu fa inna khairaz zadi taqwa, yakni berbekal ke atasnya takwa. Wattaquni ya ulil albab, dan bertakwalah kamu sekiranya kamu orang yang ada akal. Kata Tuan Guru Ustaz Ghazali Hasbullah dulu, dia kata hanya orang yang berakal waras yang melakukan ketaatan perintah Allah Ta'ala. Maknanya bila mereka tak buat perintah Allah Ta'ala, akal mereka tak waras. Saya ingat betul apa yang dia sebut. Dan wattaquni, bertakwalah kamu, dan ya ulil albab, sekiranya akal kamu sehat. Suruh bertakwa. Tapi kalau tak sehat, jauh mereka daripada takwa. Maksudnya macam tu, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah kita berhenti setakat tu. Kalau tak mati, kita sambung bulan depan. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur kita, sehingga kan kita bertemu pada bulan Ramadan besok dalam tazkirah Ramadan, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian. Mudah-mudahan apa yang kita kongsikan pada malam ini sedikit jadikan pengajaran untuk kita terus semakin hampir dan dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan cara kita beramal mengikut apa yang telah dinasihatkan oleh pengarang kitab tadi.
InsyaAllah tuan-tuan, sebelum saya tutup, besok saya ada 9 lagi kekosongan untuk menunaikan umrah 31 Mac ni. Kita akan sambut Ramadan di sana 9 hari umrah Dan saya akan bawa tuan-tuan masuk insya-Allah ke Mina. Ada? Masuk ke Mina melontar. Ada? Tanya Abang Bustami sana. Pergi umrah dengan saya. Itu hari ikut masuk ke Mina Abang Bustami. Melontar. Dia angguk tu. Ada? Tuan-tuan, siapa yang pergi umrah dengan saya, insya-Allah saya akan bawa masuk ke Mina. Dah, praktikal dia, praktikal. Dah, yang belum menunaikan haji tahulah besok. Tapi yang dah pernah pergi haji, yang dah bermalam di sana, tapi kita tak bermalam lah di sana Kita naik bas je. Kita naik bas, masuk ke dalam, lontar, balik. Ada? Praktikal je. Ada? Tak ada apa pun. Itu yang pertama. Yang kedua, biasa tabung di sana. Dan yang ketiganya, tuan-tuan, kat dalam kereta saya, kat luar sana ada macam-macam. Dak jualan, ada bawa kerupuk leko, ada bawa brus ubat gigi. Ubat gigi. Dah lama dah, 11 tahun dah dalam kereta saya. Tapi kalau tuan-tuan belum jumpa lagi ubat gigi yang produk Muslim ni, masih pakai yang biasa tu je, tuan-tuan cuba-cubalah tengok. Dah ada macam-macam, ada kopi kunyit hitam. Dah kopi kunyit hitam, ada air tebu dan seumpamanya. Tengoklah kat luar sana. Dah itu semua membeli sambil untuk tuan-tuan memperjuangkan kita dari segi perjuangan berdakwah kita, untuk menyampaikan perkara-perkara apa yang telah ustaz-ustaz jual untuk menegakkan dan mendirikan pondok-pondok dan mahat-mahat. Saya bantu mereka untuk cara macam tu tuan-tuan. Aqulu qouli hadza astaghfirullahaladzim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta khalaqtana wa nahnu ibaduka, nahnu ala dika wa dika mastata'na, na'udzubika min syarri ma sana'na, nabu'u laka bi ni'matika alaina, nabu'u laka bi dzunubina faghfir lana fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, Kaulah Tuhan kami yang maha kaya ya Allah, yang maha memberi rezeki ya Allah. Kami ni hamba-Mu yang daif, yang miskin ini Allah, sentiasa menadah tangan kepadamu ya Allah. Pandanglah wajah-wajah kami ya Allah dengan pandangan belas kasih-Mu ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah, dosa yang kami sengaja maupun tidak, yang besar maupun yang kecil, yang terang-terang maupun sembunyi ya Allah. Ya Allah, ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami ya Allah. Kasihanilah mereka seperti mana mereka kasih kepada kami ketika kecil sehingga kan dewasa kini ya Allah. Ya Allah, sekiranya mereka berdua sudah meninggalkan kami, jadikanlah kuburnya daripada taman-taman surga-Mu ya Allah. Jangan Kau jadikan kuburnya daripada lubang api neraka-Mu ya Allah. Ya Allah, ampunkanlah dosa isteri-isteri kami, anak-anak kami, adik-beradik kami, kaum kerabat kami, kaum muslimin dan muslimat yang masih hidup maupun yang sudah meninggalkan kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon kepadamu ya Allah, jangan Kau keluarkan kami daripada surah An-Nur ini, melainkan keluar daripada pintu nanti Kau ampunkanlah segala dosa-dosa kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon kepadamu ya Allah, Kau berkatilah ya Allah, Kau berkati kami di dalam baki Syakban ini ya Allah. Panjangkan umur kami sehingga kan kami bertemu Ramadan ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon kepadamu ya Allah, Kau rezekikan kepada kami taubat sebelum datangnya kematian ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, Kau rezekikan kepada kami apabila kami mati dapat mengucap 2 kalimah syahadah-Mu ya Allah. Ya Allah, Kau rezekikan kepada kami ya Allah apabila kami mati, yakni dapat nikmat untuk masuk ke dalam surga-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikan kepada kami kebaikan ya Allah, kebaikan yang cepat maupun yang
yang lambat yang kami nampak maupun yang kami tak nampak ya Allah. Ya Allah, kami mohon kepadamu perlindungan ya Allah daripada segala keburukan ya Allah, keburukan yang cepat maupun yang lambat yang kami nampak maupun yang kami tak nampak ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, sekiranya ada di kalangan kami, jemaah kami, karya kami ya Allah, yang sakit, maka segeralah kau sembuhkan ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami mohon kepadamu perlindungan ya Allah. Janganlah ya sampai terjangkit kepada kami wabak yang telah melanda seluruh dunia ini ya Allah. Segera kau hapuskan, kau angkat khususnya daripada bumi Malaysia ini ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jangan kau bolak-balikkan hati kami setelah kau berikan kebenaran ya Allah. Ya Allah, perbaikilah ya Allah agama kami ya Allah, kerana agama itu yang memandu dari segi kehidupan kami ya Allah. Perbaikilah ya Allah dunia kami ya Allah, karena dalam dunia ini kami memperolehi kehidupan yang kami akan jadikan jembatan meniti ke negeri akhirat-Mu ya Allah. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami ya Allah, karena akhirat itu tempat kembali kami selama-lamanya yang tidak akan kembali lagi ke muka bumi ini ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan hidup kami tempat untuk terus menambahkan amal kebajikan ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, sekiranya sampai ajal kematian kami, jadikanlah mati itu tempat untuk beristirahat selama-lamanya ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami dan anak-anak kami anak yang saleh dan salehah. Jadikan zuriat keturunan kami zuriat yang sentiasa mendirikan sembahyang ya Allah. Rabbana asrif anna azab jahannam inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabal kubur wa qina azabal mahsyar. Allahumma tim lan husnul khatimah wa la tahtim ajalan su'ul khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.